Kementerian Kesihatan KKM menasihati penduduk terjejas banjir agar menggunakan bekalan air terawat dan air yang telah dimasak bagi mengelak risiko seperti keracunan makanan dan jangkitan leptospirosis. Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye menyarankan orang ramai agar menjaga kesihatan dan kebersihan sepanjang musim banjir. Jadi kita akan memberi perhatian dan monitoring the situation. Jadi kebanyakan pusat banjir pun ada input dan perkhidmatan daripada PKD, pejabat kesihatan daerah yang terlibat dalam urusan kes-kes banjir tersebut. Menurut beliau, pihak KKM telah menugaskan Pusat Kesiapsiagaan dan Tindak Cepat Krisis CPRC di setiap kawasan banjir bagi mengemaskini keadaan dan tahap kesihatan mangsa. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Hari Worldwide Pressure Injury Prevention 2019 peringkat Hospital Kuala Lumpur.